Mudah dicari, mudah dimakan, mencari sesuatu yang rangup dan pelbagai perisa atau teringin mencari kudapan yang berkualiti dan berpatutan. Hai, selamat datang ke NZ Crunchies. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nur Hasrin Ayu Natasha dari kelas DAT4B. Saya merupakan pelajar Polisas Kuantan Pahang. Di sini, saya ingin mempromosikan produk jualan saya pada anda semua, iaitu NZ Crunchies. Saya merupakan dropship NZ Crunchies. Produk yang ingin saya mempromosikan pada anda semua ialah snack kulit popia yang mempunyai pelbagai perisa. Saya akan menerangkan bisnes saya ini melalui bisnes model canvas, iaitu BMC. Apa itu bisnes model canvas? Bisnes model canvas merupakan satu pelan perjalanan untuk operasi perniagaan kita. Menerusi produk saya, NZ Crunchies merupakan satu bisnes online yang menjual snack kulit popia yang mempunyai pelbagai perisa menarik. Di sini, terdapat dua jenis perisa yang menjadi pilihan ramai, iaitu Golden Salted Egg dan juga Cheese Primo. Bermula sebagai dropship, saya menjalankan bisnes ini dengan menggunakan modal saya sendiri. Saya juga memerlukan sambungan internet yang kuat dan pengangkutan sendiri untuk melakukan penghantaran secara terus kepada pelanggan. Berapa harga bagi sebekas NZ Crunchies ini? Harga bagi sebekas ini adalah sebanyak RM10 sahaja, berpatutan bukan? Sekiranya anda menetap di daerah Seremban dan nilai Negeri Sembilan, saya sendiri akan menghantar COD ke rumah anda. Cas penghantaran yang dikenakan adalah sebanyak RM2 hingga RM5 sahaja. Bagi yang menetap di luar kawasan, jangan risau. Saya menyediakan perkhidmatan pengepusan ke seluruh Malaysia. Kepada peminat-peminat Crunchies di luar sana, jangan lepaskan peluang ini. Sekiranya anda berminat ataupun mencari kudapan yang rangup seperti ini, anda boleh mengikuti Instagram saya, @ayujualnzcrunchies, ataupun hubungi saya di nombor ini. Pada sekarang, okey? Itu sahaja daripada saya. Selamat membeli semua. Terima kasih dan Assalamualaikum.